Mursyidul Ampas Hashim Jassin menolak tanggapan bahawa perbezaan yang berlaku antara pemimpin parti itu berhubung kerjasama Muafakat Nasional dan Perikatan Nasional tidak akan membawa kepada perpecahan menjelang muktamar parti yang berlangsung awal bulan depan. Katanya adapun pemimpin berbeza pandangan ia hanya sekadar cadangan dalam usaha memantapkan PAS dan bukannya untuk memecah belahkan parti. Muktamar PAS dijadualkan berlangsung pada awal September ini dengan isu melibatkan kerjasama MN serta PN dijangka hangat dibincangkan. Beliau menegaskan sekalipun berlaku perbezaan pendapat dalam PAS sekarang, ia tidak akan membawa kepada penyingkiran beramai-ramai seperti dilihat pada 2015 yang melihat pembentukan amanah. Katanya jika ada pun pandangan dari pimpinan PAS bahawa parti itu perlu memilih hanya satu, iaitu Muafakat Nasional bersama UMNO atau Perikatan Nasional bersama Bersatu, itu hanyalah pandangan peribadi dan bukannya keputusan parti.